jumlah fi'liyah. Dia bahasa Arab juga jumlatun fi'liyatun. Jumlah fi'liyah. Nah, kalau kita ingat perkataan jumlah tu, maka apapun yang kita jumlah mesti lebih daripada satu. Dalam matematik pun ada jumlah, berapa bilangan ni jumlahnya berapa, maka dia ada istilah jumlah. Maka jumlah tu maka dia lebih daripada satu. Maka dalam bahasa Arab jumlah tu ada dua, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah kita dah belajar jauh dulu ya, sebelum kelas online lagi. Jumlah ismiyah bila ada isim dan isim. Isim yang pertama biasa disebut mubtada. Isim yang kedua disebut khabar. Maka sekarang kita masuk kepada jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah apa? Jumlah fi'liyah yaitu jumlah yang terdiri daripada fi'il dan fa'il. Ya, fi'il dan fa'il. Atau tambahannya ada selepas tu biasa ada haraf jar atau zaraf atau fi'il juga, ataupun fi'il fa'il maf'ulun bih. Saya ikut dalam kitab tu. Di dalam kitab disebutkan bahasanya yang pertama biasa fi'il fa'il haraf. Haraf pun selepasnya ada isim lagi. Maka yang kedua fi'il fa'il maf'ul terus. Fi'il kita dah tahu semua, fi'il ada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Ada 3 ya. Madhi, mudhari', amar. Maka inilah cara kita mengetahui jumlah tersebut menjadi jumlah fi'liyah. Susunannya, syaratnya mesti ada fi'il, ada fa'il ya, fi'il dan fa'il. Ditambah lagi yang haraf, zaraf, fi'il ni dia tak wajib. Kadang ada jumlah dalamnya fi'il fa'il saja, maka itu dah boleh ya. Yang kedua fi'il fa'il maf'ulun bih, atau ini pun disebut jumlah fi'liyah. Ada tambahan. Fi'il kalau bahasa kita adalah perbuatan, fa'il adalah pelaku. Maka yang sekarang yang kita akan bahas adalah fa'il. Karena fi'il kita dah belajar semua. Fi'il, madhi, mudhari', amar dah belajar. Maka sekarang kita akan masuk fa'il tersebut nih. Saya tandakan kuning nih kerana kita akan belajar fa'ilun. Fa'ilun. Fa'il artinya adalah pelaku. Haraf jar kita dah tahu semua, haraf jar itu, haraf itu adalah tambahan ya. Kata sambung, zaraf, kata zaman, fi'il perbuatan. Kalau yang kedua nih fi'il fa'il maf'ul, fi'il perbuatan, fa'il adalah pelaku, maf'ulun bi adalah objek ke subjek? Objek ya, objek. Apa yang dilakukan tersebut ya. Pelaku itu melakukan apa, maka disebut maf'ulun bih. Okey. Mungkin ada soalan untuk mukaddimah daripada jumlah fi'liyah ni? Atau terus kepada maksud fa'il? Okay, kalau tak ada kita ayat macam mana Mak Aku? Jumlah maksudnya ayat lengkap kan? Ayat lengkap. Dalam bahasa Arab. Jumlah. Lengkap kan? Dalam bahasa Arab ada ayat lengkap kan? Ayat lengkap jumlah. Jadi bila jumlah fi'liyah ni mesti bermula dengan fi'il. Ya, mesti bermula dengan fi'il. Fi'il dan fa'il. Ada perbuatan mesti ada pelakunya. Kalau tak ada pelaku maka perbuatan tersebut tak dinamakan jumlah. Ya. Maka dia fi'il saja. Ada pelaku tapi tak ada perbuatan, maka dia bukan jumlah. Maka lengkapnya jumlah atau
ayat yang lengkap dalam bahasa Arab mesti ada pelaku dan yang dilakukan, perbuatan ya. Sama dalam bahasa Melayu pun sama. Ada pelaku, ada apa perbuatan yang dilakukan. Sama ada perbuatan itu dah lampau, yang akan datang atau perintah. Amar itu perintah ya, amrun. Oke, kita terus pada fa'ilun. Fa'ilun bahasa Arab dia fa'il sama, artinya adalah pelaku. Ya. Ciri-ciri fa'il. Nah, yang kita tahu dalam kitab disebutkan ada 4. Yang pertama ia adalah isim marfu. Nah, isim marfu itu berbaris dhammah. Dhammah itu apa? Atas, depan atau bawah? Depan. Oke. Dhammah itu depan, bahasa Melayu dia depan ya, dhammah. Nah, kita kena ingat diawali dengan di, maka biasa kita sebut di depan atau depan ya, sama. Marfu itu adalah dhammah itu adalah depan, bukan atas ya. Atas tuh apa kalau atas? Mansub. Kalau bawah majrur. Oke. Istilah-istilah tuh kena ingat betul-betul ya, kena letak. Nah, kita kena ingat betul-betul, jangan sampai lupa. Isim marfu atau dhamma selepas fi'il maklum. Nah, saya tandakan miring ya, saya tandakan garis tulisan font dia sengit macam ni, maka dia artinya maksudnya dia berbahasa Arab asalnya, fi'il maklum. Fi'il maklum itu apa? Perbuatan yang maklum, diketahui. Bahasa kita pun sama, maklum tuh dah dimaklumi, berarti dah diketahui. Maka di sini adalah perbuatan yang dah diketahui. Ya. Fi'il maklum, bukan fi'il majhul. Bukan majhul. Jadi maklum ya. Maklum tuh ya fi'il madhi, mudhari, amar tuh maklum semua. Ya, selain daripada majhul yang 2 di belakang, maka disebut maklum. Kalau tengok dalam sifir, maka fi'il maklum tuh ya yang 1 madhi, mudhari 2 tuh. Maka itulah fi'il maklum. 11 dan 12 itu adalah fi'il majhul. Majhul itu tidak diketahui. Lawan maklum Majhul. Oke. Ciri yang kedua, ia menunjukkan sebagai pelaku kepada suatu perbuatan. Ya, fa'ilnya menunjukkan pelaku, dia berarti pelaku kepada suatu perbuatan yang dia lakukan. Nah, kalau dia melakukan perbuatan yang orang lain melakukan, maka bukan fa'il. Ya. Fa'il adalah pelaku kepada suatu perbuatan. Dia makan, berarti dialah yang melakukan makan. Kalau orang yang makan, berarti bukan dia. Itu namanya apa? Majhul. Orang yang lain yang berbuat, kita yang bercerita. Itu majhul namanya. Orang yang lain bersihkan, kita yang bercakap, maka berarti itu majhul. Yang ketiga, ianya kekal dalam keadaan mufrad walaupun fiilnya ramai. Okay. Fiilnya ramai, contohnya fiilnya untuk hum atau hunna. Ya. Yu'minuna. Contohnya yu'minuna, dia orang-orang yang beriman, ya. Maka fa'ilnya tetap 1. Ya, tak boleh menjadi jamak juga, ya, kekal dalam keadaan mufrad walaupun fiilnya ramai. Betul. Jadi pelaku ini tetap 1 walaupun perbuatannya ramai. Contohnya kalau dalam bahasa kita mungkin Ahmad makan dan minum.
atau maka dia boleh saja, atau dalam bahasa Arab pun boleh. Ataupun yu'minuna al-mu'min, atau yu'minuna al-mu'min, atau boleh, ya. Maka itulah dalam bahasa Arab kaidahnya fa'il mufrad, fi'il boleh jamak. Atau yang keempat, jika fa'il muannas jamak atau musanna. Jamak atau musanna, ya. Ramai itu maksudnya dua lebih, ya. Dua itu dah disebut ramai, ya. Jamak atau musanna. Yang keempat cirinya adalah jika fa'il muannas maka fi'il akan bertukar menjadi muannas. Ya. Fa'il ini akan ikut fi'il, ya. Fi'ilnya muannas, fa'ilnya muannas. Fi'ilnya mudzakkar, fa'ilnya mudzakkar. Ya. Karena kedudukannya dalam bahasa Arab fi'il dulu baru fa'il. Fa'il itu yang kedua, perbuatan itu yang pertama, ya. Kataba Aliyun. Nah, kataba Aliyun itu berarti kataba itu menulis. Aliyun itu Ali. Ali menulis. Ali telah menulis. Yaktubu Aliyun. Ali akan menulis. Kalau Ali sedang menulis. Nah, maka dia akan ikut kepada fi'ilnya. Kalau contoh Aisyah yang menulis, katabat Aisyah tuh. Katabat Aisyah tuh tambahkan tak di belakangnya karena dia muannas. Oke? Boleh? Ciri-ciri fa'il nih? Fi'il dulu baru fa'il. Kadang kalau kita tengok ciri-ciri ini macam pening lah, susah nak ingat. Tak apa, kita hanya nak mengetahui saja. Maka kalau nak senang kita terus kepada contoh-contoh lah. Kita tahu mana fa'il tersebut. Ini hanya kaedah kan, ciri-ciri ini kaedah. Macam mana nak cari fa'il, kaedahnya. Maka ini teori dia. Ya, kalau praktisnya maka kita akan lebih paham bila kita nampak dalam praktisnya, dalam contoh-contohnya. Oke. Oke, cara mencari fa'il. Nah, saya ikut dalam kitab. Ada dua cara mencari fa'il. Yang pertama, cari dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Nah, ingat fi'il maklum, ya. Ada dhamir, bila tak nampak apa-apa maka cari dhamirnya. Yang kedua, boleh menggunakan semua dhamir yang ada. Contohnya dalam surah An-Naml ayat 70. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Walaqad ataina, dan sesungguhnya kami telah memberi Dawud kepada Nabi Daud, wa Sulaimana, dan kepada Nabi Sulaiman ilmu. Oke, di sini mana perbuatan, mana pelaku? Fi'il maklum. Sembunyi pada fi'il maklum. Taina. Mana fi'ilnya? Di sini ataina. Tersembunyi, cari
yang tersembunyi. Nah. Siap, ada yang nak masuk? Taina ni maksudnya kami telah memberi kan? Ataina. Kami telah memberi. Ya, kami telah memberi. Jadi yang tersembunyi dhamir itu atau berbalik pada Allah yang di situ mana yang tersembunyi? Nabi Daud dan Sulaiman. Bukan 70 ya. Nanti ada yang masuk lagi. Sekejap. An-Naml ayat 15. Yang salah sini ya. 15. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Cara yang pertama adalah cari dhamir yang tersembunyi. Walaqad ataina, di sini ada fiil. Mana fiilnya? Ataina. Walaqad bukan ataina fiil. Ata asalnya ata. Ata ya'ti, telah memberi. Ya, ata ya'ti. Maka dhamir yang tersembunyi, fi'il maklum nih, maklum, ata ya'ti maklum. Kalau majhul dia diawali dengan baris depan. Majhul biasa ciri majhul adalah diawali fi'il tersebut dengan baris depan. Maka di sini ataina, ata ya'ti artinya telah memberi. Maka dhamir yang tersembunyi mana? Dhamir na. Ini sebagai ganti nahnu. Nahnu ya. Na itu nahnu. Dhamir mustatirun. Takdiruhu nahnu. Saya tuliskan dulu asalnya. Dia ke maksurah. Alif maksurah. Ata. Ya. Nampak? Nampak tak aku? Yukti. Asalnya nih ya. Ata amsah ya maksurah. Ata campur nahnu. Yukti. Maka ata dia fi'il maklum, nahnu adalah dhamir yang tersembunyi. Tersembunyi diwakili oleh na tersebut, ya. Na tersebut mewakili dhamirnya. Na tersebut mewakili dhamir. Na dhamir mustatirun. Dan dia boleh menggunakan semua dhamir. Nahnu, ana, huwa, hiya, semua boleh menggunakannya. Menggunakan dhamir tersebut. Okey. Ustaz, semua dhamir itu maknanya 14 dhamir.
Ya, 14 dome itu. Semua dome itu maksudnya 14 dome itu ya? Iya, ya aku. 14 dome itu boleh digunakan dalam kaidah yang ini. Mustatir. Mustatir. Boleh menggunakan semua dome yang ada. Semua dome yang ada 14 kan? 14 ya. Betul. Betul. Yukti CV berapa? Yukti mau beli goreng. CV berapa CV? Taina. Nih jadinya. Atta Yukti. Jadi Atta Yukti ini CV berapa? Atta Yukti. CV berapa? Fa'ala yufa'ilu Ustaz. Atta Yukti. Asalnya Atta Yukti ya. Atta Yukti. Af'ala. CV 2. Atta ya Yuktiya. Af'ala yufa'ilu. Af'ala yuf'ilu. Oke, betul. Af'ala. CV. Yufa'ilu. CV 2. CV 2. Af'ala yufa'ilu. Oke, boleh? Ustaz, saya nak tanya. Mula-mula kita dapatkan apa ni fi'il maklum dia. Lepas tu yang kedua kita cari domain dia. Domain dia apa sebenarnya itu sembunyi, siapa yang apa buat. Ya, cari yang tersembunyi dalam perbuatan siapa yang jadi pelaku. Lepas tu kita semak dalam CVB ya, CVB kita tengok dalam tu kita cari di mudhari' tu kita mulakan dengan you dalam kaedah ni you lah. Sebab yu'ti. Jadi kita tengok yu'ti tu. Saya tu tengok macam mana cara kita nak ni. Lepas tu baru kita apply dalam diagram kita. Cari pelaku dia berada kepada CV berapa. Ya, betul. Betul. Kita cari mudhari'nya. Sebab kalau guna madhi saja mungkin kita tak jumpa. Karena madhi dia agak-agak sama semua. Maka yang kita bezakan adalah mudhari'nya. Madhi dalam sifat 1E 1B sama. 1E 1B 1C sama. Yang membezakan mudhari'nya. Mudhari'nya ada u, ada i, ada a. Maka itu kita kena cari mudhari'nya juga. Ata yu'ti. Jadi yu'ti itu bertepatan lah dengan isim marfu' yang kita belajar ni. Dimulakan dengan dhammah. Ya. Itu mudhari'. Sekarang isim ya. Isim lain. Fi'il dengan isim. Kita bahas sekarang fa'il. Bukan yu'ti. Yu'ti itu kan mudhari'nya. Sekarang kita cari isim. Jadi kalau ata saya tuliskan yu'ti. Macam ni. Ata yu'ti. Panjang ya. Panjang. Ataina. Maka mudhari'nya yu'ti.
ata yu'ti. Maka kita sesuaikan dengan mudhari'nya juga. Oke, boleh? Jadi tanya Ustaz. Saya masuk lewat tadi. Oke. Jadi fa'il ni sebenarnya domir mustaqil yang tersembunyi. Ya. Dia fa'ilnya berupa mana? Domir yang tersembunyi. Ini domir yang tersembunyi. Saya lihatkan apa nama? Domir yang tersembunyi dia apa? Fa'il. Fi'ilnya tetap maklum. Fi'ilnya maklum. Fi'ilnya yang kuning sama. Fi'il tuh dalam bahasa Arab di awal ya. Fa'il tuh di kemudian. Tuh, kalau bahasa kita fa'il di depan, pelaku itu di depan, perbuatan di belakang. Ya. Ataina, kami telah memberi. Di sini pelaku dalam terjemahan kami. Ya, pelakunya kami. Telah memberi. Yang dikata fa'il kita belajar ni, fa'il ni duduk dalam perbuatan tu lah, fi'il lah. Betul. Dia, jadi memang dalam kalimah tu je lah kan? Ya, dalam kalimat itu. Tersembunyi dia, masuk dalam fi'il madhi. Kalau fa'il tu tersembunyi, bermakna sampai bila-bila dalam Al-Quran tu dia akan duduk bersama dengan fi'il. Ya. Fi'il dia mesti ada fa'il. Dua-dua tu dia tak akan dipisahkan. Jadi nama dia ialah domir tersembunyi. Ini yang tersembunyi. Kalau nanti kita bincang yang sebelah nih fi'il dan fa'il yang nyata, fa'ilnya nyata. Maka sekarang kita yang cari cara yang tersembunyi dulu. Cari yang tersembunyi, nanti selepas itu kita akan kaji macam mana yang nyata, fi'il yang nyata. Maksudnya tu domir munfasil Muttasil. Yang ini mutasil, yang nyata tu munfasil Yang mana? Yang fi'il nyata nanti, fa'il nyata nanti. Nyata tak, dia isim. Belum lagi Ustaz yang Isim. Okey. Ini mutasil Ustaz kan? Ya. Mutasil lah ni kan? Yang ini muttasil. Muttasil tu bersambung. Okey, boleh? Okey, saya terus kepada contoh sebelah ya. Biar kita coba comparekan mana yang nyata, mana yang tersembunyi. Sekarang yang nyata, kita coba cari cara untuk mengetahui fa'il yang nyata ya. Yang pertama cari isim marfu'. Kita kena ingat isim. Kerana apa? Kerana kita cari fa'il. Fa'il tu mesti ada isim ya. Fa'il tu mesti isim. Selepas fi'il maklum. Yang ciri yang kedua adalah disebut secara nyata, fi'il nyata. Kalau tadi tersembunyi, sekarang ya nyata. Itu bezanya. Isim marfu nyata. Di sini domir yang tersembunyi itu ya. Ciri yang ketiga adalah hanya menggunakan domir huwa atau iya. Dia hanya dua saja, huwa atau iya. Tak boleh yang lainnya. Kalau yang tersembunyi boleh semua domir. Boleh semua. Boleh mana-mana domir. Semua domir. Kalau yang nyata, dia hanya huwa dan hiya sahaja. Ya, dua saja. Contohnya,
dalam surah At-Taubah ayat 128. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad sungguh ja'akum telah datang kepadamu, kepada mereka. kalian semua ya. Rasulun seorang rasul, min daripada Dari anfusikum kaummu sendiri. kalangan kamu. Kaum dari kalangan kamu sendiri. Dari kalangan kamu. Ya, dari kalangan kamu. Maka di sini kita akan cari dulu isim marfu. Isim ya. Laqad bukan. Ja'akum dia fi'il maklum. Kita nampak di sini ja'a. Ja'a dia adalah fi'il maklum. Artinya apa? Telah datang. Saya tulis ini ya, ja'a. Ja'a. Tak nampak Ustaz skrinnya. Tak nampak? Nampak tak? Skrin dia macam nampak. Aku nampak. Aku nampak asli saya Screen. Dia dupi ayat yang pertama walaqad ataina yang ja'a tak ada. Tak ada. Ya belum. Awak orang lain nampak, saya seorang tak nampak. Gaib. Ini tak nyata nih, berarti screen tersembunyi. Screen mustatir nih. Oke. Oh, saya besarkan skrin dia. Saya besarkan skrin, saya kecilkan balik baru dia nampak. Okey. Skrin dah nampak ya. Okey, ja'a. Maka yang asalnya isim marfu sebagai fa'il. Isim marfu ni tanda marfu dia lam di sini, lam. Sebagai tanda marfu isim di sini ya. Rasulun adalah isim marfu. Selepas apa? Selepas fi'il. Cari isim marfu selepas fi'il maklum nih. Fi'il nih isim marfu. Marfu itu mana? Marfu itu tanda belakangnya tuh, ya. Baris. Tanwin tersebut ya. Kum tu kaliku isim juga, marfu juga. Kum di sini bukan isim nyata, dia isim domir, tak boleh. Domir tak boleh, bukan dipanggil nyata ya. Kalau ada isim yang nyata, kita utamakan isim yang nyata dulu. Kalau ada domir, kita buang dulu domirnya, kita simpan dulu, kita gantikan dengan isim yang nyata. Rasulun artinya seorang rasul. Jadi yang nyata dekat sini rasulun. Rasulun betul. Seorang rasul. Ja'a tu bukan Ja'a tu dia hanya fi'il saja. Kum dia di sini domir. Bukan. Ja'a tu fi'il maklum. Ja'a tu fi'il maklum. Rasulun tu isim marfu. Okey, boleh? Kalau ada isim marfu, dia tak ambil kira mustatir wa tu. Dia tak ambil kira mustatir wa tu kepada isim. Kita kena utamakan mana? Isim dahulu. Isim dahulu. Kalau isim tak nampak, maka kita cari domir. Macam di sini Dawuda, kita ada isim tapi baris atas, tak boleh kita gunakan menjadi apa? Maf'ul, fa'il.
Sulaimana, dia tak boleh menjadi fa'il karena dia baris atas. Kalau sekiranya Dawudu, kalau di sini Dawudu, maka boleh dia menjadi fa'il. Tuh, ya. Contoh, di sini kum, di sini sama ada na, di sini ada kum. Adakah sama? Susunannya sama. Ada fiil ataina, ada fiil jaa, pas itu datang domir na. Di sini domir kum antum. Nah, sama-sama ada domir. Tapi kita tengok dulu selepasnya. Rasulun baris marfu, maka dia kita jadikan fa'ilnya. Dawuda kita tak boleh jadikan fa'il, tidak boleh jadikan pelaku karena dia berbaris apa? Atas. Oke? Yang terpenting adalah baris domahnya ini, baris apa nama? Marfu. Yang penting tuh lun tu lah dia lun. Domaten tersebut sama ada domaten atau domah saja boleh. Yang penting dia berbaris. Rasulun nih yang terpenting di sini, Rasulun. Oke, boleh? Ataupun maksudnya Ustaz, sebab Rasulun itu satu perkataan. Sedangkan aku itu dua perkataan. Tak juga. Tak. Marfu lah. Roh marfu tuh. Oke. Ja'a plus Rasul. Maka dia menjadi apa? Jumlah fi'liyah. Oke, boleh? Ustaz, yang ketiga tu hanya menggunakan domir wa dan dia sahaja. Rasulun tu? Rasulun domirnya apa? Dia Rasul sama dengan domirnya apa? Huwa. Kalau itu huwa dengan dia tu jadi fa'il. Ya, fa'il. Ja fi'il maklum. Rasulun fi'il isim marfu. Domirnya huwa. Hanya menggunakan domir huwa. Nyata itu nampak ya. Nyata itu bukan tersembunyi. Nyata itu bukan mutasil atau munfasil. Oke? Tu ayat yang di bawah waqala ta'ifatum min ahlil kitab, tak ada apa lah. Belum lagi lah sayang. Sabar. Jadi habis contoh tadi. Satu lagi Ustaz. Yang wajah alna sebelah tu pun dapat ni? Belum. Itulah. Oh, belum duduk bawah belum. Okey. Dua. Oh, dia buat bariatan dulu. Okey.
Oke, kita ke contoh mana dulu nih? Nah, yang sebelah mana? Waja'alna ya. Oke, waja'alna. Oke, contoh yang kedua yaitu cari dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Cari dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Nah, mana di sini? Dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Oke, waja'alna naumakum subata. Waja'alna. Ja'alna. Ja'alna. Fi'il maklum. Ja'alna adalah jadikan, dan kami jadikan tidurmu, ya. Ja'ala ya ja'al. Kami, jadi di sini dhamir yang tersembunyi atau dhamir yang rapat dengan fi'il, dhamir yang dekat, dhamir yang bersatu dengan fi'il, maka di situ ada na, ja'al campur na, ya. Asalnya apa? Nah, kalau ada macam ini kita tengok dulu asalnya. Ja'ala. Ja'ala. Atau ja'ala. Nah, di situ tuh nahnu. Ja'ala. Ja'ala ya ja'alu. Jadi. Ya. Satu C. Satu C. Ja'ala ya ja'alu. Nahnu. Satu C. Maka jadi ja'alna. Fi'il apa? Fi'il madhi. Fi'il madhi daripada ja'ala. Fi'il madhi maklum. Datang selepasnya dhamir yang tersembunyi atau dhamir yang mustatir atau dhamir yang muttasil yang rapat dengan fi'il tersebut, yaitu apa? Nahnu. Boleh menggunakan semua dhamir. Dhamir yang ke-14 boleh digunakan. Ana, anta. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Anta, antum, antum, antu, antuna, antuna, ana, nahnu. Itu yang semua boleh digunakan. Yang terakhir nahnu. Itu maka dia dah mencukupi syarat untuk menjadi jumlah fi'liyah. Ada fi'il, ada fa'il. Maka ayat ini adalah jumlah fi'liyah karena ada fi'il madhi maklum dan juga fa'il yang terdiri daripada dhamir muttasilun atau dhamir mustatirun wa huwa muttasilun wa taqdiruhu nahnu. Sekali lagi Ustaz, kalau dhamir yang tersembunyi itu dia itu fi'il kan? Fi'il. Ya. Fi'il. Dia fi'il. Kalau yang aku ni madhi fi'il madhi maklum tadi tu, yang asalnya tu ja'ala tu dia fi'il madhi maklum. Ya. Selepas fi'il madhi maklum tu digantikan, selepas itu datang dhamir yang tersembunyi. Ya. Yang disebut fa'il. Fa'il yang disebut fa'il. Itu bergabung jadilah jumlah fi'liyah. Ya. Dhamir yang tersebut itu sebagai fa'il.
Ya, dhamir yang tersembunyi itu sebagai fa'il. Maka disebutlah di jumlah fi'liyah. Makna tanya, dua itu berbeza. Ayat di atas bermula dengan walakot, barulah fi'il. Di bawah ni terus dengan fi'il. Dua-dua itu adalah jumlah fi'liyah. Yeah. Jadi di atas tu dia bermula dengan walakot. Kita masih jumlah fi'liyah. Masih makul. Jumlah fi'liyah masih. Walakot tak kira ya? Walakot tak kira. Tak kira. Lakot tu hanya tambahan, dia menguatkan, dia kosong gitu. Kita kira Ataina. Waja'alna pun dia ja'al. Ja'alna. Jadi jumlah fi'liyah bermula dengan fi'il. Saya yang jadi confused sebab apa? Dia ada fa'il, dia ada fi'il. Itu yang term bahasa Arab tu yang jadikan saya macam lagu sikit. Okey. Apa nama? Dekat kan dia punya. Dekat-dekat. Satu fa'il, satu fi'il. Kalau panjang berarti dia pelaku, fa'ilun. Ya. Panjang. Kalau ya. Kalau bawah fi'il. Kita kan sebut fi'il apa lengkap ni. Perangai kan? Itu kan maksud dia apa kau buat. Apa kau buat? Ada ke istilah macam tu dalam bahasa Melayu? Mana kita sebut. Ingat satu je lah. Fa'il pelaku. Apa nama-nama ingat? Memang bertukar ni. Yalah, saya tu yang saya jadi macam jadi macam apa ni sebutan dia ada dekat-dekat. Dekat-dekat. Satu. Ni CP yang lebih susah tahu apa ingat. Dia ada dua. Tak, CP tu okey kita boleh ni. Bila kita sekarang kita menterjemahkan tu, kadang-kadang kita orang sebut saya sebut fa'il. Bila saya sebut fa'il punya macam ni ya. Itu yang jadikan saya confused. Okey, tak apa, insyaAllah nanti kalau kita terbiasa, kita kan baru mula kan belajar fa'il ni baru start. Jadi sebelum ni kita belajar fi'il. Maka sekarang ada term baru, ada istilah baru, ada kaedah baru fa'il. Maka insyaAllah kalau terbiasa kita akan ingat fa'il, fi'il. Tuh. Kita akan terbiasa dengan fa'il, fi'il. Itu maka istilah tersebut. Fi'il perbuatan. Fa'il tu apa? Maka nak bagi pengalaman. Ustaz, nak bagi tahu pengalaman untuk Hasni. Okey. Kan? Beribu-ribu aku jumpa fa'il. Akhirnya aku faham sendiri. Banyak kali tulis kan? Ini sebab saya baru lagi, pengalaman baru walaupun kita dengar banyak kali tapi hari ni kita fokus. So saya macam apa ni sekejap fa'il, sekejap fi'il. Punya fa'il tu pelaku. Fi'il tu perbuatan yang dilakukannya. Slowly lah. InsyaAllah. Boleh. Sikit-sikit. Qalilan. Mahlan. Okey. Contoh yang selanjutnya. Daripada fi'il yang nyata. Ya. Fa'il yang nyata. Yang kita kena tahu adalah yang pertama cari isim marfu' selepas fi'il ma'lum. Kita cari dulu fi'il ma'lum dalam contoh yang keempat ni. Ali Imran ayat 72. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalat ta'ifatum min ahlil kitab. Wa qalat berkata. Wa qalat artinya berkata. Ta'ifatun segolongan, sekumpulan, min daripada ahli kitab. Ya. Wa qalat. Di sini nampak ada fi'il maklum, fi'il yang nyata. Fi'il nampak di sini maklum tu ya. Qalat.
Apa artinya qalat? Artinya berkata. Berkata. Berkata nih kuning ya, saya tandakan kuning fi'il maklum. Qalat berkata, maka dia mestilah ada selepasnya kita cari fa'il ya, fa panjang fa'il. Sama ada dia fa'il yang nyata atau yang tersembunyi, maka kita cari dulu isim marfu. Ada tak isim marfu? Mana isim? Ta'ifatun isim? Ya betul, ta'ifatun isim. Ta'ifatun adalah isim. Maka boleh kita sebut ta'ifah sebagai isim marfu. Mana marfu'nya? Tanda marfu'nya adalah tak di belakang. Awak punya macam kereta. Tak di belakang adalah marfu. Ta'ifatun. Maka ta'ifah ni dia fa'il, isim marfu nyata. Dia daripada domir apa? Domir hiya. Ya. Segolongan, sekumpulan, ta'ifah. Ya. Artinya sekumpulan, segolongan, puak. Boleh semua tu. Maka di sini qalat. Kenapa menjadi qalat? Karena apa? Fa'ilnya muannas. Iya. Muannas. Ya, muannas. Muannas sebab tak berputar dah itu. Ifatun. Dia punya domir hiya. Iya, domir dia iya. Wa qalat ta'ifatun. Ini tengah contoh Ustaz sejam lebih dah. Ya, kita perlu banyak contoh. Kita perbanyak contoh biar lebih paham lagi, ya. Ta'ifah tu asalnya apa? Ta'if. Ta'ifah artinya asalnya ta'if. Ta'if tu nama suatu tempat lah. Ta'ifah, ta'if. Tafayatufu. Tu. Kumpulan. Kita ingat istilah tawaf? Tawaf. Tawaf itu kan berkumpul. Segolongan, kumpulan. Maka ta'ifah itu dari kata dekat-dekat dengan tawafun. Tawaf itu kita berkumpul satu kumpulan, tawaf atau ta'ifah. Jadi nama tempat Taif tu sempena dengan nama segolongan lah. Segolongan. Segolongan orang Taif atau Taif tempat tanah tinggi yang mengeluarkan sayur-sayuran dan buah-buahan ni ke Madinah. Okey, boleh? Daripada contoh-contoh ni, jadi ini cara mencari fa'il dalam jumlah, terutama dalam Al-Quran ya, karena di sini kita akan merujuk pada Al-Quran contoh-contohnya. Maka cara yang pertama adalah cari isim marfu. Kalau tak ada isim marfu, maka cari domir yang tersembunyi. Domir tu boleh mana-mana saja. Kalau isim marfu hanya satu saja, antara isim tu merujuk pada huwa atau hiya. Macam Rasul di sini huwa, macam ta'ifah ni hiya. Yang kedua cari domir yang tersembunyi. Walaqad ataina Dawuda bukan, karena dia bukan du. Ya. Waja'alna juga dia tersembunyi na di situ.
Maksudnya tersembunyi bukan terus tak nampak. Maksudnya tersembunyi itu adalah dhamir muttasil. Ya, dhamir muttasilun. Oke? Boleh? Ustaz, waqalat tu bukan di situ ada dhamir tersembunyi. Waqalat tak ada di situ, tak ada dhamir tersembunyi karena dia waqalat ni untuk ta'ifah. Waqalat ni untuk ta'ifah. Qalat. Sekarang dia dah ada dalam tu tersembunyi, tetapi kerana ada dia marfu' tu kita pilihlah sebagai ta'ifatun tu fa'il. Tapi waqalat sendiri jika dia terbiji waqalat tu dia ada domain tersembunyi hiya, betul? Hiya. Bukan domain tersembunyi, jadinya dia qalat adalah fi'il untuk hiya. Tapi di sini kita guna ta'ifatun sebagai marfu', sebagai fa'il marfu'. Kalau tak ada ta'ifatun dia adalah tersembunyi. Ya, kalau tak ada ta'ifah maka qalat dia sekali dengan fa'il. Fi'il dengan fa'il. Fi'il dengan fa'il. Kalau sekiranya tak ada ta'ifah. Okey, boleh? Okey, insya-Allah. Okey, kita kepada contoh ya. Fa'ilnya lelakinya tau. Fa'il, contoh fa'il muzakkar dalam Al-Quran. Okey, contoh yang pertama daripada surah Al-Hijr ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikah. Wa idz, dan ingatlah. Qala, ketika berfirman Rabbuka, Tuhanmu, lil malaikah, kepada para malaikat. Pada para malaikat. Wa itu dalam bahasa Arab ada idza wa dan id. Kalau idza itu menunjukkan masa, idza jaa, idza zulzila. Kalau id artinya ingat. Atau yang beza ya. Asalnya zikir Okey. Qala, kita cari apa dulu kalau nak cari fa'il? Tajuk kita adalah fa'il mudzakkar. Maka kita cari isim maklum. Isim maklum berbaris marfu'. Ya, isim marfu' atau berbaris maklum mana-mana yang nak ingat ya. Maka qala fi'il, rabbuka isim, lil malaikah baris bawah, maka hanya ada satu. Rabbu. Rabbu. Inilah isim fa'il. Di sinilah isim fa'il. Rabbu. Tajuk kita fa'ilnya nyata. Fa'ilnya lelaki. Ya. Fa'ilnya nyata dan fa'ilnya lelaki. Lelaki maksudnya kalau kita tengok dalam domain tu lelaki tu huwa, huma, hum. Ya. Anta, antuma, antum. Ya. Ana, nahnu. Betul. Yang kita dalam sekarang. Yang mudzakkar saja. Rabbuka ni huwa lah. Rabbuka. Ingatlah ketika firman Tuhanmu. Firman Tuhanmu pada para malaikat. Rabbuka. Tuhanmu. Rabbu. Rabbuka. Ya, Rabbu artinya Tuhan. Maka di sini ada fi'il